اعلم لا تعلم معلم معلم عض يعدو عضا وما عضا فهو عد معدود عد لا تعدي ما عد معد وجلا يجل وجلا وموجلا فهو وجل موجل إجل توجن موجل موجل يبس يبس يبسا وميبسا فهو يبس وذكى ميبس إبس لا تيبس ميبس خاف يخاف خوفا وما خافة فهو خائف وذكى مخوف خاف لا تخاف هاب يهب هيبة وما هبة فهو هائب مهب هب لا تهب مهب مهب راضيا يرضى رضا ومرضاة فهو راض وذكى مرضي ارضى لا ترضى مرضا مرضا خاشيا يخشى خشية ومخشاة فهو خاش وذكى مخشي اخشى لا تخشى مخشا مخشا فعيلا يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل افعل لا تفعل علم يعلم علما ومعلما فهو علم اعلم لا تعلم عض يعد عضا وما عضا فهو عد وذكى معدود عد لا تعدي ما عد معد واجل يجل وجلا وموجلا فهو إجل توجن موجل موجل يبس يبس يبسا وميبسا فهو يبس وذكى ميبس إبس لا تيبس ميبس خاف يخاف خوفا وما خافة فهو خائف خاف لا تخاف مخاف مخاف هاب يهب هيبة وما هبة فهو هائب وذكى مهيب هاب لا تهب مهب مهب راضيا يرضى ومرضاة فهو راض وذكى مرضي ارضى لا ترضى مرضا مرضا خاشيا يخشى خشية ومخشاة فهو خاش وذكى مخشي اخشى لا تخشى مخشا مخشا sekali lagi ulang-ulang fa'ala yaf'alu fa'alan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa laka maf'ulun fa'ala maf'ulun maf'alun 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 nasara yansuru nasran wa mansaran fa huwa nasirun wa laka mansurun unsurna Dan wa mamat
ميبسون ميبسون خاف يخاف خوفا وما خافة فهو خائف خاف لا تخاف
هَبَ يَهَبُ هَيْبَةً وَمَهَبَةً فَهُوَ هَائِبٌ وَزَكَى مَهِبٌ هَبْ لَتَهَبْ مَهَبٌ مَهَبٌ رَضِيَ يَرْضَى رِضًا وَمَرْضَاتًا فَهُوَ رَاضٍ وَزَكَى مَهِبٌ إِرْضَى لَتَرْضَى خاشيا يخشى خشية ومخشاة فهو خاش وذكى مخشي اخشى لا تخشى مخشا مخشا ان شاء الله اسخو ngapa wi ingat ya ko naik semata bila ya ko banyak bila tak ingat lagi tu ya ko malah ya kalau kita ingat ko ingat ko ingat gitu. Jadi semangat nak ngapa apa depan lagi. Banyak lagi nak temu kita depan bukit-bukit nak jumpa. Digi sorah ni. Ni baru sulasi je. Tak naik kepada ruba'i mujarrak. Tak naik lagi kepada sulasi mazik. Ya ada pula tasrih-tasrih dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wa naf'a wa l'imtifa' wa l'ifadata wa l'istifada wa l'hassa ala tamasuki bi kitabillahi wa sunnati nabiyyi wa du'a ila al-huda wa dilala ala al-khayri ibtigha'a wajhillahi wa marzatih wa kurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين قال المصنف رحمه الله تعالى وَبِنَاؤُهُ لِلْتَعْدِيَّةِ غَالِبًا وَقَدْ يَكُونُ لَازِمًا وَبِنَاؤُهُ dan bermula bentuk makna. Bentukkan makna baginya bagi al-babil awwal. Wah isti'anab tu nah. Bermula binaan atau bentukkan makna baginya bagi al-babil awan. Atau rojak pada af'ala pun boleh. Hak tulah je. Binaan bab-bab if'an. Bentukkan bagi bab yang pertamanya. Lita'diyati khabar dia. Maudu'un atau kainun. Lita'diyati adalah ia binaan dia tu ataupun maudhu'un dihantar akan dia akan binaan tu akan bentuk ke bab-bab ni ni maka terbentuk dia tu lita'diyati untuk ta'diyah untuk melampaui untuk melampau. Nak rakyat kata nak melampaui hadas dah tu. Melampaui perbuatan tu. Bukan perbuatan tu duk keliling di pa'in saja dok telajak melampau sampai ke mafau. Ha, tak diah. Untuk muta'addi.
Nak bahas sikit di ta'diyah tu. Di ta'diyah tu muta'addi kat mana? Sebab dia tu tambah. Ia tambah. Sini tu pehedah. Pehe kata kena. Pehe kata asalnya ya gini. Asal nak boleh tambah sebelum pada nak tambah tu. Ya pe'e tu pe'e sulasi. Pe'e sulasi. Maknanya ada tiga asal. Lepas tu kita masuk. Berarti ketika duk jadi tiga dulu tu ya lazim lah. Ya lazim. Maka dengan sebab tambah so tu wa'u jadi hak lazim tu jadi muta'addi pula. Tu. Kita reti kot tu tu. Kalau orang berkata tu jadi reti kot tu tu. Tu cara bak ni ya pelak. Ya pelak ada orang sikit. Ya pelak kat mana? Ya kalau pe'en tu pe'en lazim dulu, lepas tu dia alih kepada ba'ning, ya wa'u ya dimuta'adi. Satu maf'ul. Kalau pe'en tu pe'en hok la muta'adi dah, satu maf'ul. Bila alih kepada ba'ning, ya jadi muta'adi dua maf'ul. Kalau sekiranya ba'ning, kalau pe'en sulasi dulu muta'adi dua maf'ul dah. Lepas tu dia alih kepada ba'ning, maka jadi muta'adi tiga maf'ul. Ini siapa suara tu? Tu nak royak dia ni. Power kuat. Masa Allah ta'diyah tu, dia kena tulis lagu ni. Dia kena tulis lagu ni. Wabina uhu. Dan bermula bina air dia. Hak tu maklum dah tu. Wabina uhu tu. Cara menulis ni kena belajar kak cara imlak. Ni bila Hamzah. Hamzah ni orang panggil Hamzah At-Tahwa ni. Cara tulis dia lain pula. Sebab apa yang kena tak At-Tahwa. Kena ngaji semula. Cara imlak dia tu. Wabina'uhu lita'diyati ghaliban. Bermula bina air dia. Hak ni maklum lah tu. Wa muqtada wa istiqnab. Bina'u tu muqtada. Idhafak. Bina'u tu muqtada. Bina'u mudhafu mudhafu ilai. Berlaku idhafak. Idhafak. Idhafak dengan makna lam. Bina'u lahu asalnya kita dah. Al-bina'u lahu. Bina baginya bagi bab yang pertama ni. Bentuk makna bagi bab yang pertama. Terbentuk dia bagi bab ni. Lepas tu idopak. Idopak dengan makna lam. Nyata lam. Lam ni lam iktisos. Boleh kita pakai lam iktisos. Bila pakai lam iktisos jadi al-bina'u al-mukhtasu bihi. Yang mari bawa pula ikhtasar ni. Dia kena pergi alih. Dia supaya ya. Tapi dia kira di segi ta'diyah huruf dia. Mukhtasar bihi. Bina yang tertentu ia bina ni dengan bak. Dengan nyu. Dengan bak ni. Dengan bak yang pertama bagi nak ni. Tak ada apa tu dah. Bermula bina dianya. Lita'diyati ni khobah. Jadi ta'luh mazhub jadi khobah. Kainun. Maudun. Atau ja'in. Datik ya. Datik ataupun dihantar untuk ta'diyah. Hak ni kita nak tulis. Lita'diyati. Ai lidilalah tak apa dah atau lidila atau litadiyati al-fi'li
As-Sulasi. Al-Mujarradi. Al-Ladhi. Kana. Bina'u. Laziman. Untuk ta'diyah maknanya li ta'diyatil fi'li, untuk memutaaddi akan fi'il. Wa ya di mutaaddi, melampau melaju akan hadas bagi fi'il. Fi'il mana? As-sulasi, fi'il sulasi. Fi'il yang dibangsa kepada tiga huruf. Lagi pula fi'il itu mujarrad, yang disunyi daripada tambahan. Asalnya sebelum pada nak tambah hamzah ni, fi'il tu tiga huruf ya. Sebab fa'ala, lepas tu tambah hamzah jadi af'ala. Maka sulasi mujarrad tu bila bab ni datang bab ni nak buat fi'il sulasi mujarrad tu jadi mutaaddi. Sulasi mujarrad mana? Allazi sifat. Fi'il sulasi mujarrad yang adalah binanya dulu, yang adalah binanya, bina bagi fi'il sulasi mujarrad dulunya. Laziman, bina yang lazim. Pe'en sulasi mujarrad dulu ni bina lazim, makna tak ada maf'u. Dulu tak ada maf'u, tapi bila alih kepada ba'af'ala, bina untuk muta'addi hak tu, hak dulu lazim tu. Kecek mudah-mudah kata sulasi mujarrad dulu lazim, bila alih kepada ba'af'ala jadi muta'addi pula dia. Jadi muta'addi. Ni kita kecek lagu ni, ni ghalib iktibar ghalib je ni. Kenapa? Kerana ada juga PA sulasi mujarrad yang dulunya bina muta'addi juga. Tapi wak mimpu tadi tamah mapu. Haa tu, hak tu, hak tu luar mari sikit. Tapi tak perkira atas jalan ghalib. Perak. Hmm? Hmm? Kacem eh? Kacem eh? Hmm. Tak apa. Habis itu. Kalau tak, tak perhatikan, soal tanya boleh. Habis itu. Tapi ghaliban, ghaliban ni maknanya ta'diyah tu ghaliban, ya ada lagi hal lain. Kalau kita ngaji tinggi-tinggi seperti kita tabatan izi tu kak, atau syarah-syarah dia kak, ya waktu baik mari lagi. Bina bagi bak ni ni, ya bukan sekadar dua ni tak. Hak musanya bawa mari dalam mata bina ni, untuk kita orang mula-mula nak ingat mata ni. Pada dah hak ni. Wa bina'uhu li ta'diyati ghaliban. Han keadaan ta'diyah tu, han keadaan muta'addi tu, ghaliban, yang kebanyakan ia, yang ghalib ia, yang banyak ia, ghaliban ay kasiran, banyak ia, ia muta'addi tu banyak. Banyak. Nak rakyat kata bina hok ni tu banyak. Ini maklum dah kalau kita wahan pada ta'diyah pun boleh. Atau ghaliban ay fil ghalibi, fi takluk pada tempat yang ditakluk oleh lam dulu. Sah juga. Habis. Nak rakyat kata pada ghalibnya lagu tu. Waqat yakunu. Ini maklum lah kau dah. Dan kadang-kadang adalah ia bina'uhu boleh. And kadang-kadang adalah ia binanya, bina bagi bab yang pertama ni,
Kadai-kadai bina air dia ada juga. Haji kadai-kadai ni reti daripada Ghaliban dah. Tu jumlah tu dia tak kip akan Ghaliban dah. Kalau kira dia tak kip mengkuatkan makna Ghaliban dah. Tak bawa data pun perhedah di Ghaliban tu. Reti kata bila mu tak di pada Ghaliknya, berarti ada jugalah hak jara-jara lucu mari tu hak bukan mutaaddi tu. Ketika tu dah. Waqad yakunu dan kadang-kala tekah-tekah adalah ia, kalau kita pakai yakunu naqisah, pakai yakunu naqisah ada ia. Kalau kita pakai yakunu tamah, kana tamah tu pun boleh. Waqad yakunu waqad yahsulu. Dan kadang-kadang terhasil ia bina uhu tu. Han keadaan ia tu laziman. Han pada mustati yakunu pula. Kalau kita kata yakunu tamah dengan mana yahsulu, laziman Tuhan pada mustati adalah yakun. Kalau kita pakai yakunu tu naqisah, maknanya ada isim ada khabar dia, maka ya isim bagi yakun tu dalam mustati takdir huwa. Huwa rajak pada bina'u, laziman tu khabar dia, khabar yakun. Saya tak ada poli. Kalau pakai yakun utamah tu maknanya ada pa'en-pa'en je lah. Habis itu. Dan kadang-kadang terhasil lah ia bina dia tu, han keadaan ia bina air tu, laziman yang lazim ia, yang tetap ia bina tu tetap pada fa'in ya. Tetap pada fa'in saja, tak melampau dan tak melajak pergi kepada maf'u. Tu habis situ. Tak ada apa tu. Tak ada apa tu. Kata dia musannif rahimahullah taala, ya nak misal lah. Kalau itu mana misal dia? Jumlah isti'nafiyah pula. Nak mulai jumlah baru. Misalun muta'addi, bermula lapa yang sebanding. Asalnya makna misal ni yang serupa. Yang serupa. Misal bagi muta'addi, lapa yang serupa bagi bak ni. Bak yang af'ala ni, af'ala tu seolah kata mumasal. Kalau kira ke mumasal bih, kalau kira lapa af'ala, kalau af'ala tu mumasal. Kalau kira mari akrama tu mumasal bih. Tak apalah tu dah. Bermula misal bagi pa'il muta'addi, misal bagi al-muta'addi, al-pa'lil muta'addi. Kau ni maklum dah. Bermula misa contoh bagi pa'il muta'addi, alladhi ja'a atau alladhi wudi'a lil babil awwali. Itu dia. Misa bagi pa'il muta'addi yang dihantar akan diakan pa'il muta'addi itu untuk bab yang pertama ni. Nak misal PM muta'addi hok datang mari atas bak ni. Dia kena buat lagu tu. Misal bagi PM muta'addi hok datang atas bak yang pertama. Ya nak misal lah. Ya munggu golek ni, dia golek lah. Boleh buat misal, teh ke misal sungguh. Ya banyak. Kalau golek muta'addi. Misalnya nahwu khobar. Tu nahwu misal tu muktada, nahwu tu khobar. Idopak nahwu kepada akhramah, maklum tak? Idopak ma'tub kepada ma'tuf alai. Asalnya akrama wa nahwuhu ila akhir. Jadi akrama zaidun wa nahwuhu. Kata itu. Akrama zaidun amran wa nahwuhu. Asalnya lagu tu dah. Misal PM muta'addinya nahwu seperti seperti akrama zaidun amran. Asalnya itu. Kalau kira sungguh, kena kata bermula misa bagi PM muta'addi yang datang atas ini bak tu ialah akroma dan sepertinya seperti akroma. Ya kena kata gitu. Nahwunu seperti akroma zaidun amron telah memulia, telah mempermulia ataupun telah memulia
Zaidun oleh Zaid. Amran akan Amar. Zaid ni mempermulia akan Amar. Wa'wi mulia akan Amar. Tu debel lah amatnya. Zaid tu belum tentu lagi mulia ke tak, tapi le amat ni dapat mulia semata sebab Zaid tu dia mempermulia. Asa akroma ni karuma. Karuma atau apa? Paula. Paula ba'ana, ba' yang kelima, paula yaulu. Tu hasuna yahsunu. Maka bina dia la yakunu illa laziman. Kita dengar jidah. Robina uhula yakunu illa laziman. Bina bagi bak ni tidak berlaku malaikat lazim je. Kalau gitu karuma tu lazim. Bila karuma tu lazim, dia tak ada muap odak. Karuma Zaidun telah mulia oleh Zaid. Ha, maka sifat mulia tu duk berlaku dalam diri Zaid je. Dia tak terlajak pergi kepada umat dah asalnya. Kalau Zaid mulia, Zaid seorelah mulianya. Dah Allah tak ada mulia ni. Ha, kalau kira. Maka karuma Zaidun asal makna gitu. Tapi bila kata gi alih kepada af'ala akrama Zaidun amrad, makna lain dah. Ha ni bab ni molek ni, bab ni kena amati molek. Yo banyak juga dalam ilmu segala-galanya ilmu ni yang nak guna bab ni. Ha di segi terjemah, kita nak terjemah tu nak tengok di atas bina dia tu. Tu. Nak kira betul mana akrama. Awak tafrat lagu mana? Nahu akrama Zaidun amran. Tafrat sikit apa? Betul kata nahu akrama tu dia faedah. Kita katakan tau, siapa kata akrama Zaidun amran. Telah memulia oleh Zaid akan Amar. Ni karuma. Asalnya karuma kena buat gini. Fa inna nak kata ini fa inna karuma lazimun. Betul. Falamma no kalah ni. Fa inna karuma lazimun. Wa idza kunta akrama. Soro muta'addian atau fret lagu tu tak apa di misa tu di nahwu tu. Habis itu
ya asaka rumah atau wazifa ula. Kalau kita ngaji dalam sulasi mujarak dulu, apa makna mulia? Mulia, sifat mulia. Ada kemuliaan, orang tu kedebe, ada tu orang tu ada kehormatan diri. Misalnya kata karuma Zaidun. Ya lazim. Mulialah oleh Zaid. Telah mulialah oleh Zaid. Dapat kemuliaan oleh Zaid. Zaid tu dia boleh hadiah besar. Dia mau duk pakai besar diangkat dia jadi ketua. Zaid tu. Maka diri Zaid tu ada kemuliaan daripada diri dia. Dia mulia. Dia tu mulia. Faham tak? Maka bila mulia duduk pada Zaid, dia tak gila ajak kepada Umar. Tak, ya diri dia tu ya. Maka karumah ni fa'il lazim. Karumah fa'il lazim. Fa'ulah. Dia maklum dah dalam bab fa'ulah yang puluh ni. La yakunu illa laziman. Hasuna masalah. Hasuna Zaidun. Sepatut juga kalau kita nak misal. Telah eloklah oleh Zaid. Zaid ni yang ngok. Tak yang nak. Ha, ini sepatutnya juga. Lepas tu bila kita alih kepada akrama, mempermulia oleh Zaid ataupun memperlia oleh Khalid akan Zaid. Buat mulia oleh Khalid akan Zaid. Zaid ni asalnya tak mulia ni. Khalid tu pergi pakat dah kek. Khalid tu we duit ke dia. Khalid tu we pangkat ke dia. We harta ke dia. We apa-apa ke dia. Akhirnya Zaid tu jadi mulia. Sebab Khalid buat we Zaid tu mulia. Jadi nak tanya. Akrama Zaidun Khalid. Akrama Khalidun Zaidan ni. Siapa yang mulia? Hai. Khalid mulia tak? Belum tentu lagi mulia ke tak? Dia ni orang yang memulianya. Mukrim. Mukrim ni dia. Ikram tu dia. Ikramun muslimin. Ha, mulia. Mempermuliakan Zaid. Ha, tu nampak tu dah. Faham alat tu. Sepatutnya juga. Kalau kita tak kharaja. Fa'il lazim. Atau ada fa'ala yaf'ulu. Kharaja yakruju. Kharaja ni tu baik. Kharaja al-ma. Atau kharaja Zaidun. Kalau keluar oleh Zaid, Zaid tu baik mai dah. Zaid tu baik. Kharaja Zaidun minal baiti. Keluar oleh Zaid daripada rumah. Zaid tu baik mari dah. Ha, tak apa bila itu baik, ya baik. Habislah dia nya orang lain tak tu baik ni. Orang lain duduk dalam tu, dia yang tu baiknya. Maka dia dilazim kharaja yakhruju. Hak tu misal dah usanya dalam kitab kita. Pada bab fa'ala yang puluh. Tapi bila akhraja, apa makna akhraja? Memperkeluar, mengeluar. Akhraja Zaidun Khalidan. Telah mengkeluarlah oleh Zaid akan Khalid. Zaid duduk dalam. Khalid tu duduk dalam juga dulu. Lepas tu Zaid kata, mu tu baik ke? Eh, dia tolak Zaid tu baik. Eh, Zaid tu tolak Khalid tu baik. Khalid pun jadi terkeluar mari daripada rumah dengan sebab Zaid. Maka akhraja ni mengeluar. Wakwi keluar dah. Wakwi keluar. Jadi akhirnya Zaid ni tak ada keluar ni. Tapi dia tu wakwi Khalid keluar mari. Itu akhraja lah pada kharaja. Kalau hasuna. Hasuna elok. Tapi bila ahsana. Memperelokkan wakwi yang wakwi comel. Ah, tu sepatutnya juga. Apa lagi? Hak lazim dulu. Banyak lagi dah. Gapo lagi? Banyak tapi tak mari. Karumah, hasuna, kharaja. Aduh banyak tu, tak mari tu. Gapo tik? Ha, ni rosia dalam kit, ilmu suara ni sini. Setengah orang dia balik tak, terjemah lagu mana. Dia mahu duk terjemah mengkeluar, meng ataupun kle.
iwak memper mengeluar atau keluar atau terkeluar. Ha tu. Ter apa semua tu dia mau nak terjemah macam mana? Ha tu mula-mula sikit juga mengaji. Aku nak baik no, nak terjemah lagu mana tu? Biar di bezo sikit supaya dia mau terjemah tu. Mari temu rahsia lah ilmu ilmu sorah ni. Cara dia. Kalau muka adi kita kena terjemah ke me wak we di tubik. Tak mana. Kalau apa lagi eh? Banyaklah lain. Ha, kita kata kalau kita tengok pada surah Sidu. Banyak ah. Dalam bab yang ke keempat wajilah. Yalah kata ada aujala. Yalah dah. Dia mutaaddi dah. Kalau zahaba, zahaba tu pergi. Kalau azhaba apa? Nak kata kena. Memergi. Ha, wak wigi, wak wigi, wak wihilai. Sebab tu dia mata azhaba tu menghilang tu. Ha, menghilang. Wak wigi dah tu. Wak wigi, wak wigi, wak wigi, wak yang wigi ada. Dalam belakang. Tu. Tu asal makna af'ala. Jagi kepada muta'adi. Jaga molek weh. Habis itu. Kata musannif rahimahullahu taala tafrid tu dah soro mutaaddian. Patu misalul lazimi pula. Nak misal fi'il lazim. Misal fi'il lazim pula. Wa misalul lazimi dan bermula misan bagi fi'il lazim yang datang atas ini bab. Wa misalu al fi'lil lazimi alladhi jaa'a ala hadzal bab. Misa bagi fi'il lazim alladhi jaa'a yang datang ia fi'il lazim tu datang ala hadzal bab, datang di atas ini bab, bab yang pertama. Nak misa bagi fi'il lazim pula hak datang atas ini bab. Bukan nak misa lazim semata-mata lazim. Kalau nak misa semata-mata lazim, misa dengan fathah pun lazim. Tapi nak misal bagi fi'il lazim, hak dah tak tabak ni. Faham tu dah. Misalnya nahwu. Nahwu kaulika. Seperti perkataan engkau. Tu. Kira gimari. Nak kata kena. Hak dah bertakdir nahwu kaulika tu. Asbaha gapo situ? Ar-rajulu. Berpagi-pagilah oleh lelaki itu. Pakir eh. Itu tu tidak alih le makrifah. Hak maklum di sisi orang kecek tu dia tahu dah. Orang tu. Hak dia kenal dah. Kita tak kenal kot kita lah hak tu, tu. Tapi dia tu kenal dia kecek. Dia bakal makrifah tu makrifah dia. Dia kenal. Asbahar rajulu berpagi-pagi oleh lelaki itu. Orang jatuh tu bangun pagi weh. Tu baik pagi dia. Mari pagi dah. Orang dia mula tak orang lagi dia pagi dah. Tutup asbahar rajulu. Maka nahwu ni maklum dah tu. Nahwu tu khabar bagi misalu. Nahwu dan mutaqdir nahwu kaulika. Seperti perkataan engkau asbahar rajulu. Kenapa takdir kaulika? Karena hok misal sungguhnya dok kecek dalam ilmu ni, dia kena kecek tu baik barulah jadi kalam. Dia tiba di kecek pair tu baik mari ya. Nak buat misal tu baik hari ni. Kira dengan cakap pair. Seperti perkataan kau asbahar rajulu. Telah berpagi-pagi. Kalau mari ibarat lagu ni, ibarat lagu mana? Kalau ibarat lagu ni,
asbaha ni jadi makulun kau ataupun jadi badal. Jumlah asbah rajulun jadi badal pada kau likah. Pada kau likah. Maka idhofah nahwu kepada kau likah seperti ni. Idhofah maktub kepada maktubu alai. Asalnya kau luka asbah ar-rajulu. Lepas tu wa nahwuhu. Kau likah tu. Asal lagu tu. Bermula misal bagi fi'il lazim ialah perkataanmu. Mana kata emu? Asbahar rajulu. Ni kata yang kau ni. Maka asbahar rajulu tu bada pada kau luka. Kau lu dengan makna maku luka. Bukan kau lu dengan makna berkata. Kau lu dengan makna perkataan. Barulah sah yang dibada. Kalau kau lu dengan mana berkata tak sah ibadah pula sebab kau lu tu amrul i'tibari ya fa'il ya ya masdah apa hok kata gi kata ha tu dalam ajrumiyah banyak qaulika nahwu qaulika nahwu qaulika nahwu qaulika ajrumiyah tu banyak sangat hok tu dah. Maka kalau tak ada pun takde boleh nahwu asbahar rajulu jadi nahwu qaulika asbahar rajulu. Takde lagi. Nahwu kau lika asbahar rajulu. Ay, kau luka asbahar rajulu wa nahwuhu. Haa, soalan kata gitu. Nampak tu dah? Hei tak? Kata emung dan seumpamanya. Kata gila-gilah. Lain pada tu. Habis itu. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Ha, tengok asbahar rajulu. Apa mana asbahar rajulu? Berpagi-pagilah oleh lelaki itu. Yang ni dakhala fi waqtis sabah. Kena kata gini, makna dia. Asbah rajul, yang ni dakhala rajulu. Fi waqtis sabah. Telah masuklah oleh lelaki itu pada waktu pagi. Masuklah waktu pagi dia. Itu panggil asbaha. Asbaha Zaidu. Asbaha Zaidu. Ini asbaha. Orang panggil asbaha tamah ni. Bukan asbaha nakisah. Saudara bagi kanan tu. Waktu tu asbaha juga. Asbaha Zaidun kau iman. Waktu lain. Waktu tu asbaha nakisah. Supun dengan kanan nakisah juga. Ropok isin asak khobah. Waktu ni asbaha. Orang panggil asbaha tam. Dengan makna berpagi-pagi gitu je. Asbah Zaid, asbah Rajulu, asbah Amrun. Berpagi-pagilah oleh oleh Zaid, oleh seorang laki-laki itu. Tu. Boleh tu dah? Ngerti? Ayah leh. Ha tu. Maka asbah ni mutaaddi ana. Dah. Berpagi-pagi, ya bangun pagi. Oh ya sore, orang lain tidur lagi. Dah. Dia malah nak tidur. Ya, ya asbahar rajulu. Dia ya bangun pagi orang lain nak tidur ni. Asbahar Zaidun. Wa adha Khalidun. Khalid mari bangun waktu duha dah. Biasanya. Ada. Habis itu. Ha, tak apalah tu. Nak tengok nak tulis sikit betul Hamzah marai hok dok wak tanggung tu. Hamzah marai Hamzah yang ada pada ba'af'ala ni Hamzah gapo. Kena tulis lagu ni. Betul Al-Hamzah tu. Hamzah pi awali tu. I'lam. Awak gitu sikit. Betul Hamzah. I'lam tali pun dah kena bakar beg noda kita ni nak beli beg satu lagi hok pesing risai dah hok pesing tak dok go tu mudah nak gi ni dah heret gi
Ha. I'lam. Tulis dulu. Ah, tulis imlak dulu. I'lam. Hmm. Tulis tu guk. Anna hadhihi al-hamzata. Anna hadhihi al-hamzata. Ataupun buat gini. Ataupun pula dah. Annal hamzata fi hazal babi. Buat gini tak apa. Hamzatu qat'in. Wa ma adaha minal hamzati allati kanat fi ghairi hadzal babi hamzatu waslin zaidatun litawassuli ila nutqi bisakini. Tu habis. Ada dekat tu jadi. Dia tulis tak bang? Ha, orang kata. Duk pusing aja dia mau tulis hui dah. Dia mau ajar tulis hui dah tulis sendiri dah nak boleh dah. Ha, jenis tu pula dah. Dia ajar pusing dia mau koyak hui tu nak koyak sendiri tak boleh. Ha, tu pula dah dia. Tapi tak apa mula-mula dah. Mula-mula dia mau koyak hui lah dulu. Lepas tu dah lehat masa duk koyak hui tu ajar hui dia mau koyak sendiri ketik betul dah. Ha tu. Cuba baca hok sat ni. Baca hok suruh tulis sat ni. Nak tengok kita tulis kena dak. Ha. Cuba baca. I'lam. Apa? Annal hamzata fi hadzal babi. Hamzatu qat'in tambah sikit lagi hamzatu qat'in zaidatun lima'anin maqsusah wa ma adaha min al hamzati padu fi ghairi hadzal ba allati jelas tak allati kanat fi ghairi hadzal bab dobik ngaras di aku pengin dobik ngaras di tak payo supo kita kata kita ngaji dengan guru dah. Haji dengan guru, duk hurai-hurai-hurai, kita dah ambil turut, ya. Sepetul. Kadang-kadang orang duk mengajar ataupun orang duk menulis pun, yang mengarai pun, dia dengar daripada guru dia lagi tu.
dia uslub sendiri fi ghairi hadzal babi hamzatu qat hamzatu waslin zaidatun jelas tak litawassuli ila nutqi bisakini abira ni kaedah ya dah lain pada tu kita ingat ingat selama-lama ingat dalam otak kepala kita we molek ialah hendak ketahui oleh engkau annal hamzata atau ada ba'af ala ni annal hamzata akan bahawasanya hamzah itu hamzah han keadaan hamzah tu fi hadzal ba kainatan fi hadzal ba yang adalah ia pada ini bab ba'af ala hamzah yang adalah ia pada bab ni ba'af ala ni ingat molek hamzah yang ada pada ba'af ala ni hamzatu qat'in ialah hamzah qata' qata' samanya kerak putus mutus suara kena baca dia tak lewat rai tak leh kena putus dia hamzatu qat'in orang panggil hamzah qata' dalam bahasa Arab ni dua tu hamzah qata' hamzah wasah sebut tak hamzah hamzah qata' ni bila baca teka wakah teka wasah kena ada dia kena sabit kena baca dia kalau hamzah wasah teka baca langsung gitu ya gaib ya ya gaib gelai tu tapi bila nak mula dengan dia ya timur mari tu hamzah wasah ha tu hamzatu qat'in zaidatun atau mazidatun ditambah akan dia akan hamzah tu tambah wak gapo hamzah ni zaidah juga dia kalau kira semua dalam bab ni ya zaidah mari tapi zaidatul lima'anin maqsusah ditambah akan dia zaidah bermakna mazidah ditambah akan dia akan hamzah tu lima'anin untuk menghasinkan beberapa makna-makna litahsil ma'anin untuk nak mentahsin menghasinkan makna-makna tambah dia mari nak bagi hasil makna makna mana maqsusatin yang ditentukan dia akan makna tu makna yang tertentu tambah dia mari ada makna ta'diyah macam-macam lah makna apa-apa dia nak hamzah ni maksudnya tambah dia mari tu untuk menghasilkan makna yang tertentu. Ada makna yang tertentu. Wa ma adaha boleh atap pada hamzah. Wa ma adaha dan barang kalau awak mutada pun siapa? Kerana an-nasr sepenuh khabar dia dah. Wa ma adaha dan bermula barang yang lain ia ataupun barang yang lain daripadanya. Pakai-pakai ada raja. Kalau pakai ada pe'i, ya ihtimal dua ada ni. Kalau khola ada hasya ke apa tu. Ya, ya boleh dua. Kalau ihtimal dia pe'i tu tiba dia PM mudah madi pun boleh. Ha tu jadi maf'ul bagi ada dalam ada domain mustatir takdir huwa. Rajak klik kemah. Tapi kalau ada haraja maknanya muta'alak dia mahzub. Tu. Muta'alak dia mahzub. Bila muta'alak mahzub takdir mari pula muta'alak dia tu muta'alak yang mahzub tu lah. Ha, sila bagi ma ya.
kita kena kata nah sini pakai PM adik apa wama ada dan barang yang lain iyo yang melani iyo iyo barang ha akan dio akan hamzah itu akan hamzah yang pada bak ni ha ni rojok ni atau kecek mudah barang yang lain daripada atau gike haraja barang yang lain daripadanya daripada hamzah ni hak lain pada hamzah dalam bab ni apa lagi barang hak lain bayar pada ma minal hamzati daripada hamzah allati yang kanat adalah ia hamzah tu fi ghairi hadzal bab adalah ia pada yang lain daripada ini bab kecek panye deh panak-panaknya hamzah hak ada pada lain pada bab ni hamzah hak lain pada bab ni bab ni je kalau bab af'ala ni je hamzah dia tu hamzah qata' hamzah hak lain pada bab ni hamzatu waslin khabar bagi ma ataupun khabar bagi anak tiba atap ialah hamzah wasa kalau ngaji kalau ngaji tajwid tu jumpa cak hamzah wasa hamzah wasa betul dah dan bermula barang yang lainnya lain daripada hamzah pada bab ni apa barang tu kata lagu ni dipanye keluar lagu ni lalu senang pula tak sedih pening wal hamzatul lati fi ghairi hadzal bab tapi bahasa Arab ni kalau kau banyak lagu tu ya ya lemak dia bagi kita tu lemak banyak udah oh tu ya dia ha ya dia khamdan pula kau ni khaiman banyak tapi untuk nak bahas rengkah boleh ni cara bila nak nulis jawab soalan jawab berpeksa le kitab mari lagu ni tapi malah nak ingat dah malah nak ingat ah buat rengkah lagu mana rengkah lagu mana nak jadi hasil maksud tu juga rengkah rengkah-rengkah apa pop ha boleh ke dia kita le kita ke wal hamzatul lati atau wal hamzatul lati boleh kata kita dan bermula hamzah yang kanat adalah ia hamzah fi ghairi hadzal bab pada lain daripada bab ini ini bab hamzah yang ada pada lain pada bab ni. Gitu ya? Faham tak? Hamzah pada bab ni orang panggil hamzah apa? Hamzah qata'. Hamzah yang lain pada bab ni hamzatu waslin. Ialah hamzah yang diguna untuk menghubung. Orang panggil hamzah menghubung. Okey hamzah memutuh dak? Hamzah menghubung. Wak tangga ya dia. Ha, zaidatun sifat bagi hamzah tu. Hamzah yang ditamo akan dia, akan hamzah tu tamo juga zaidah juga. Tapi zaidatun litawassuli. Ditamo akan dia ilat pada zaidatun. Ditamo untuk tawassun, ciam ya panggil, ciam tau ya. Nak menghubung. Nak menghubung. Nak boleh berhubung. Berhubung ke apa? Tawassuli ilan nutki bisakini. Ila takluk pada tawassul. Nak menghubung kepada bertutur. Bisakini. Bertutur dengan huruf yang mati. Bilharfis sakini. Nak boleh bertutur dengan huruf mati. Dalam bahasa Arab. Supaya iklam. Iklam. Lapa iklam sedih. Ataupun kita kata ifta'ala macam-macam lah lah kita misal so bak lain pada bak ni ifta'ala yafta'ilu ifti'alan
ifta'ala. Ha ni hamzah juga. Hamzah yang bukan ba'af'ala. Hamzah, hamzah juga. Maka hamzah ni orang panggil hamzah apa? Hamzah wasa. Buat apa hamzah ni? Kalau tak ada dia, nak mula lagu mana? Fa'a mati. Orang Arab ni kalau huruf mati je nak mula baca tak leh dah. Kalau huruf mati tak leh nak baca. Tak sebut orang Melayu, orang Melayu tak apa. Dia bertutur dengan huruf mati boleh. Belah, belah. Beku. Be tu mati dah be tu. Bukan baku, biku, buku dah. Beku. Telah. Tu tengok orang Melayu tutur dengan huruf mati boleh. Tapi Arab dia tak ada pe-pe-pe-pe gitu. Pe-pe, tak ada. Ya huruf ya kena. Kena baris, kena baris, kena baris. A, I, U, kena ada huruf dia. Ya bertutur dengan huruf mati tak boleh. Lalu tu tambah hamzah gi. Litawassuli, untuk menghubung, untuk bersambung ila, kepada bertutur dengan huruf yang mati. Boleh bertutur dengan huruf mati. Ha, sebab tu wak dia tu boleh wak tangga ya. Sebab tu kalau ada kelimah belum pada dia, pakai dia tu gelar lalu dah. Ada huruf yang hidup lagi belum pada dia, pakai guna hak tu. Ya. Tu dia. Boleh tak? Tu dia buat hubung ya. Maka hamzah wasal. Hamzah wasal teka baca hubung mari ya tu. Tak ada arti apa, supaya tak ada bedah. Kawan ni jadi oh, dia mahu tak nampak kepala lah. Kalakoh gila lu. Tapi bila tak ada demo lain, ha, kawan ni ada harga marin. Ha, tu if tak lah, tu panggil hamzah wasah. Gitu je. Lain pada bakning, bak pada af'alasa je. Hamzah ni hamzah kotak. Ketika mana-mana pun, baca mari laju tahu mana pun, tak leh. Kena putuh. Di kawan ni demo kena sebut. Nampak tak? Supaya kita tahu man akrama Zaidun. Kita tengok. Man akrama Zaidun akramtuhu. Masalah. Ni ada semua. Kalau wasa pula, kalau baca wasa, kalau baca wakah pun akrama Zaidun. Kalau man akrama Zaidun, lagu mana apa? Dia kena isbat dia. Kalau kata ijtama'a, ijtama'a, ha ni tak apalah. Tapi bila kata man ijtama'a, nak baca man ijtama'a tak boleh lah. Karena bila ada huruf belum pada dia ni, dia sebab tak ada dah. Bila dia tak ada, temung nu mati dengan jing mati ni. Kira sama dia, huruf mati. Apa hidup nu? Mani jitama'a. Hamzah tu tak ada, tak ada upo. Seolah kata tak ada bedah pada sikap tu. Tu je. Patut ingat gitu ya. Patut saya tulis lah. Ni hot. Boleh dobek hok ni tu pada bak ni ialah maknanya bak depan lagi siapa habis kita ni tak ada dobek ni dah, sebab hamzah lain pada bak ni hamzah wasa semua. Boleh faham tak? Tu ya, kena ingat hok ni, kena ingat suku dah habis kat tu pada dah. Ada dah. Kemudian kata al-babu tsani fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Ha ni bab ni pun satu juga. Bina li taksir. Ada apa lagi? Waqad yakunu fin fa'li, waqad yakunu fil fa'ili, waqad yakunu fin maf'ul, macam-macam. Tapi ada miskil sikit betul misal tu. Ada miskil sikit.
nanti semula insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa 'amalin la yakshau wa 'amalin la yurfa'u wa du'a'in la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.